Ya, mano. Ajá. Waliyomil akhirah. Boleh ke tak boleh? Sana kata boleh. Bapa tak boleh? Kita kata boleh. Tanya ke belah boleh ke tak boleh? Kata dah sana. Ha, kalau tanya betul tak betul tu lain lah dia. Bapa kata boleh selalu dia tak bisu. Waliyomil akhirah. Ha, boleh ke tak boleh? Boleh. Mu kata dah sana. Kena ke tak kena? Ha, bawa kira semula. Baik. Ha, nak tahu betul tak betul? Waliyomi. Orang mengaji keadaan lapak al-yaum, siang hari. Lawanannya al-lail, malam. Maka perkata al-yaum, al-lail, sama-sama lapak muzakkar. Ha? Kalau tambah tu al-lailah, ha, maksud tu al-lailah, itu mu'annah. Ha, kalau nak sifat dia, al-lailatul akhiratu, al-lailatul akhiru, salah. Mu'annah sama mu'annah. Al-laylatul akhiratu. Tapi kalau al-laylu kena al-akhiru. Apalagi al-yaum dia tak ada. Al-yaumatu tak ada. Al-yaum al-akhiri. Maksudnya man amana minhum billahi wal yaumil akhiri. Tak ada kata yaumil akhirati. Kalau lain pada Quran pun salah. Kalau tak ada lain pada Quran wal yaumil akhirati. Eh, salah tu. Kena buat to lebih dah tu. Bapa? Kerana al-yaumi panggil lapar muzakkar disifatkan dengan muzakkar. Al-akhiri baru muzakkar. Kalau laylatil akhirati. Laylatil akhiri salah pula. Kena al-akhirati. Ha, tu mengaji kaedah tu. Ha, baik kali tu salah lah kata wal-yaumil akhirah. Ya kena akhirah al-lailatil akhirah. Ha, kena mausuh dia mu'annah. Sifat mu'annah muafakat pada ta'nih tazkirnya. Ha, kan? Ha, tak kalau apa mausuh dia muzakkar al-yaum, maka sifat dia kena muzakkar al-yaumil akhir. Ha, kalau walau kita dapat lagi kitab kata al-yaumil akhirati. Kita hanya baca tu, tu tahu-tahu ini salah. Lebih sikit tahu. Betulnya wal-yaumil akhiri. Bila tu nak wakah, wal-yaumil akhir. Wakah di atas hukumnya. Ha, itulah makna kata setiap tu dia ada kaedah dia. Ha, baik.